Russia dan terakhir. Kerja pembinaan MRT2 berjalan lancar dengan mencapai kemajuan 70%, kata Menteri Kewangan Lim Guan Eng. Beliau berkata kerja pembinaan dijangka siap pada 2022 dan MRT2 dijangka beroperasi sepenuhnya menjelang 2023. Katanya fasa pertama MRT2 yang bermula dari stesen kawasan Damansara ke stesen Kampung Batu akan beroperasi pada Julai 2021. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas memeterai perjanjian tambahan bagi MRT2 antara Mass Rapid Transit Corporation, Sdn Bhd, MRT Corp dan MMC Gamuda KV MRT, PDP SSP Sdn Bhd hari ini. Bagi mengelakkan projek dibina secara besar-besaran dan mengakibatkan beban hutang melambung tinggi tanpa mengambil kira keperluan dalam masa terdekat. Pendekatan ini tidak akan menjejaskan kualiti, keselamatan dan kecekapan operasi sistem kepada perkhidmatan kos. Secara progresif untuk memenuhi permintaan semasa dengan peruntukan penambahbaikan berdasarkan kepada tahap penggunaan pada masa hadapan. Pendekatan pembinaan progresif ini bagi mengelakkan projek dibina secara besar-besaran dan mengakibatkan beban hutang melambung tinggi tanpa mengambil kira keperluan dalam masa terdekat. Pendekatan ini tidak akan menjejaskan kualiti, keselamatan dan kecekapan operasi sistem.